Uh, yang ketiga adalah lower third. Lower third ni adalah uh, bahagian dalam video lah. Selalu macam lower third ni kita letakkan, um, maksudnya title orang. Biasanya letak dekat bawah ni. Okay, ni lower third. And then the resolution, uh, bila kita record menggunakan uh, webcam ataupun kamera, uh, okay, smartphone, uh, at least resolution kita gunakan adalah 1080p lah. 1.920 darab 1.080. Itu contoh. Resolution uh, HD, so sekarang ni paling minimum kita boleh gunakan HD punya resolution Yang kelima adalah white balance, uh, tak apa. Uh, yang ni aspect ratio, okay, aspect ratio adalah Kita punya uh, bentuk video tu sama ada dia kotak ataupun Yang macam ni dia memanjang, so, ada, sekarang ni video banyak dia punya aspect ratio dia uh, Macam meninggi so itu aspect ratio lah dia dalam uh, dia dalam bentuk ratio sama ada kalau yang biasa uh, ratio adalah 16:9 ataupun 3:4 okey kalau kita pergi dekat powerpoint dia ada tulis dekat situ kalau kita tengok size kan dia ada boleh kita boleh setkan dia kepada 16 by 9 ataupun 3 by 4 so kalau 3 by 4 dia lebih uh, segi empat samalah kalau uh, 16 by 9 dia lebih uh, lebar macam yang kita tengok pada screen laptop okey yang ke, yang terakhir adalah b roll b roll ni biasanya kalau kita Buat recording lah, so uh, instead of kita tunjukkan slide sahaja, uh, b-roll ni kita boleh letakkan macam video So semasa kita explain satu-satu uh, konsep, satu-satu fakta tu kita boleh letakkan b-roll tu di atas kita punya video lah So uh, semasa kita bercakap tu video tu akan keluar, so itulah contoh b-roll So b-roll ni um, dia sama ada kita record sendiri ataupun kita boleh cari video di internet tapi kalau kita gunakan video di internet pastikan uh, letak letak kredit lah dekat situ sebab kalau kita ambil video di YouTube uh, se -se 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 contohnya kalau kita ambil video di YouTube uh, dia akan selalunya dia akan buat copyright lah kalau kita ambil satu source tu tanpa, uh, tanpa apa kredit. So make sure ada kredit lah pada description YouTube. Okay so untuk uh, sebelum saya pergi kepada uh, yang lebih uh, hands-on hands uh, um, demonstration, saya akan tunjuk uh, share peringkat-peringkat uh, dalam kita buat video lah. So terlepas sekali adalah prepare preparation. So uh, preparation dari segi uh, hardware, software, uh, macam uh, untuk uh, bengkel ni preparation ni adalah dari segi apa slide show um, macam mana flow dia so itu preparation. Okay yang kedua adalah dari segi uh, recording. So recording kita akan gunakan software. Biasanya um, dekat prayu kita gunakan uh, Microsoft PowerPoint tapi uh, ada software lain sebenarnya yang kita boleh gunakan untuk recording uh, salah satu contoh tadi adalah seperti uh, OBS Streamlab. So uh, nanti saya akan share lah link mana nak download and mana nak mana mana kita nak uh, set macam mana kita nak setting tapi bukan untuk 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 bengkel ni sebab so, macam macam tak sempat. Saya just tunjuk apa yang uh, possibility yang kita boleh uh, hasilkan dengan software tersebut. Uh, lagi satu recording sebenarnya kalau kalau orang tanya saya instead of uh, uh, PowerPoint, uh, yang mana lagi boleh digunakan? Uh, satu lagi yang boleh digunakan adalah uh, Microsoft Teams sebenarnya. Microsoft Teams juga kita boleh gunakan untuk record lah. Sebab so, uh, dari segi uh, kebebasan untuk buat layout, Microsoft Teams ni lebih baik lah uh, berbanding dengan PowerPoint. So I think PowerPoint dia stuck dengan satu layout saja. Tapi Microsoft Teams uh, kalau yang dah update ni dia akan ada Uh, kalau dekat kita pergi dekat uh, share content yang di atas kan, yang anak panah ke atas tu, dia ada layout yang barulah, maksudnya kita boleh tukar layout dia ikut uh, ikut um, kesesuaian lah. So itu yang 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 terbaru pada MS Team. Okay, Fizi, next adalah Yes. Uh, uh, Faizal ni? Yes. Okay. Uh, nak tanya untuk yang uh, MS Team tu. Ya. Yeah. Uh, bila kita dah Maksudnya kita share kita share kita terus share screen PowerPoint kita. Kemudian kita cakap-cakap-cakap macam tu. Ah ya, yeah. sebab uh, kalau sebelum ni kalau kita share dia macam tak kita tak boleh choose layout tapi sekarang ni kalau kita dah update kita punya MS Team kan dekat share tu kalau kita klik dia ada satu macam uh, satu mod baru which is a presenter mod. So dekat presenter mod tu kita boleh tukar dia punya layout ikut Uh, ikut kesesuaian sebenarnya lah. So okay. kalau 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 ada update lah nanti saya akan tunjuklah macam mana presenter mod ni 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 berfungsi. Tapi okay. is much better hmm. daripada yang sebelum ini lah. Oh maksudnya bila dah record semua yang recorded tersebut uh, kita nak download dan nak copy tu macam mana? Ada uh, yeah. maksudnya yang kita, kita terus ambil daripada recorded uh, Uh, macam contohnya oh. yang yang kita tengah buat sekarang ni kan bengkel ni kan at last okay. dia akan ada recorded uh, version ha, yeah, jadi yeah. kita ambil link tu yes betul um, hmm. kal kalau um, kalau nak senang dalam Microsoft Team tu kita buat dulu satu group yang kosong lah Means untuk kita saja So kita saja yang ada dalam group tu and then so kita boleh buat apa-apa lah maksudnya kita nak buat recording Lepas kita buat recording dekat MS Team dia akan uh, bagi link uh, download dekat situ lah So sebenarnya lagi lagi senang untuk organize sebenarnya kalau guna MS Team berbanding dengan uh, PowerPoint Hmm okay. saya, saya cuba cari mode untuk presentation tu dan juga mode ha, saya sendiri Dekat saya share lah, content saja kat atas tu ada <laughs> okay, okay, okay okay Okay, Ok sama okay, uh, saya sambung seterusnya. Uh, step tu adalah editing. Uh, so, yang last sekali adalah uploading. Kebetulan dia punya apa uh, short form adalah preview. So prepare, record, edit and upload. So itu itu uh, untuk uh, kita face dalam membuat satu video lah. Kalau contohnya video MAP kan. So dari segi preparation adalah dia punya studio, dia punya slideshow dan uh, kesediaan uh, apa penceramah. And then recording adalah pada hari kejadian lah so the presenter will sit there and then kita akan buat recording dan uh, seterusnya selepas record semua tu kita akan buat editing dan uh, seterusnya lepas semua editing siap kita akan upload. So uh, dalam uh, buat video ni part paling susah sebenarnya adalah Um, kalau kita ada buat editing, memang editing lah tapi most of the time kalau video lecture kita just record and upload saja kan So lepas ni mungkin boleh cuba sedikit uh, editing lah, means kalau video sejam cuba kita cari part Mana video tu yang kita boleh uh, delete lah, maksudnya just bagi dia pendek dan Supaya dia tak, tak drag lah dalam masa sejam Okay yang terakhir sekali tadi adalah upload, so uh, untuk uploading uh, tempat yang paling di Yang sesuai adalah uh, di YouTube So tak, Maksudnya tak ada tempat lain um sebab satu bagusnya YouTube ni adalah uh, dari segi compression video kalau untuk terutama untuk student yang ada masa, uh, apa had untuk bandwidth dia uh, so kita uh, dia lebih bagu bagus lah sebab dia boleh pilih uh, dari segi uh, size untuk dia tengok lah. so kalau boleh uh, kita upload di YouTube lah instead of giving the raw video uh, menerusi uh, share apa OneDrive ataupun Google uh, Google Drive okay, itu yang uh, itu yang uh, untuk upload. Okay, so untuk uh, sharing kali ni untuk sharing kali ni uh, saya akan tunjuk sedikit uh, di uh, orang kata latar belakang uh, behind the scene lah kalau Streamlabs OBS uh, lepas tu Microsoft Teams dan uh, yang last kali adalah editing untuk um Adobe Rush. Okay, untuk Adobe Rush uh, ini adalah video editing yang semua kita ada sebenarnya. Mungkin uh, ada yang tak sedar. Um bagi yang tak tahu lagi um semua um, ADS and DG lah satu Malaysia ni dibagi satu account Adobe Adobe Suite, okay Adobe Suite. So dalam Adobe Suite tu dia ada banyak software termasuk Photoshop, Illustrator, InDesign untuk buat buku dan uh, Adobe, Adobe Premiere untuk editing. Tapi ada satu lagi yang uh, video editing juga yang lebih lebih uh, mudah iaitu Adobe Rush, okay Adobe Rush. Adobe Rush ni satu uh, software video editing yang um, yang bagusnya dia boleh digunakan dekat handphone dan dekat uh, dekat uh, kata dekat desktop contohnya kalau kita uh, edit di handphone contohnya kalau kita buat satu video pendek dekat handphone uh, kita boleh sambung editing di terus di desktop uh, tanpa perlu download dan upload balik lah uh, so Jay pun pakai Adobe Rush okay, kalau uh, boleh selepas ni boleh cuba install lah So untuk uh, Adobe, uh, Adobe punya software, uh, pergi ke Adobe Google, and then uh, download, uh, kena login menggunakan um, uh, single ID, uh, ID Unimas. So dalam tu dia akan detect lah sama ada kita uh, layak untuk dapat, tapi semua kita layak lah. And then uh, upload, uh, download dulu uh, Adobe Creative Cloud nama software dia, Adobe Creative Cloud, and then lepas uh, download Adobe Creative Cloud dia akan bagi option untuk download mana software yang sesuai. So ada be Rush ni adalah salah satu uh, aplikasi yang kita boleh gunakan lah uh, dia free saja eh. Sepatutnya berbayar tapi uh, kita ada kementerian so kita dapat free. And oh, kalau yang uh, kalau nak ber yang berbayar sebenarnya software tu agak mahal. So uh, agak rugi sebenarnya kalau kita tak, tak utilize uh, software tersebut. Okay so ada soalan setakat ini. Okay, saya tengok komen dulu. Okey, tak ada. So kalau tak ada, um, saya boleh tunjukkan di di belakang tabir um, macam mana presentation ini berjalan. So saya akan switch kepada kamera B. So untuk switch kepada kamera B. Okey, ni kamera B lah. Um, ni adalah contoh slide yang saya present tadi lah. So kalau tengok daripada slide 1, 2, slide 1, 2 biasa je. Okay, bila pergi ke slide ketiga, dia akan jadi macam ni lah. So instead of showing all the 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 area of the slides, kita boleh tunjuk sebahagian saja. tapi kita boleh guna, kita kena gunakan green, uh, maksudnya latar slide yang berwarna hijau. Okay, latar slide berwarna hijau and then semua sama. Okay, latar slide hijau. Okay, slide macam ni. Okay, satu, dua, tiga, But simple saja sebenarnya. Okay, dekat sini tadi saya tunjukkan macam mana nak uh, kita nak draw. Sebenarnya dekat uh, PowerPoint dia ada satu function draw. Okay, kalau pergi dekat, oh tak nampak. Okay, show you. Kat atas ni ada function draw. Okay, dia sebelah insert. So dekat draw ni boleh pilih apa-apa jenis uh, uh, pen lah. So klik saja mana-mana pen. Select, select the thickness, color and then you can draw. Okay, just draw saja. Okay, so kalau draw dekat sini, okay, saya so switch balik dekat uh, MS Team, so dia akan keluar dekat sini lah. So, macam tu, okay. So, okay. so, itu contoh macam mana nak draw. And then, uh, sekali lagi saya nak tunjuk yang uh, macam mana kita nak uh, masukkan 3D element. So, untuk 3D element, uh, dia ada dua. Satu yang uh, built-in dalam... Uh, Uh, di dalam Microsoft uh, PowerPoint. Dan yang kedua adalah uh, kita boleh download sendiri lah. So ada banyak sumber di mana kita boleh download uh, uh, 3D, 3D punya uh, material. So yang kat sini saya gunakan apa? Dekat uh, yang built-in dulu, Okey, Dekat insert 3D models and then go to stock 3D models. Sorry ya, tak, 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 tak orang nampak Okay, stock 3D models and then So dia ada banyak dekat sini so kita boleh pilih mana yang kita nak and then let's say medical okay, Kita klik medical So dia ada beberapa ni lah uh, Stock 3D punya ni lah So let's say saya pilih Mata So klik dekat mata Sini and then just insert saja. Then So dia akan keluar kat sini lah So dan dalam powerpoint uh, kalau dia 3D 3D kita boleh rotate sebenarnya. So dia dekat sini kita boleh rotate. So ini dalam PowerPoint. So kalau saya switch ke kamera yang MS Team, okey. So dia keluar kat sini lah. So kita boleh explain. So okey macam ni. So boleh boleh tunjuk-tunjuklah macam macam TikTok. Okey macam tu. So itu contohnya lah kalau kita gunakan 3D dan uh, yang penting dia punya uh, slide kita punya setup lah. Slide kita kena pakai bagian hijau. Okay, itu itu first first step. Okay, itu first step. Okay, uh, soalan daripada Encik Dana. Untuk setup yang Mizu guna ni perlu dual monitor dan additional app. Atau guna PowerPoint saja. Mujuk kepada macam mana nak gantikan green screen dengan video muka kita. Okay, um, untuk uh, setup ini tidak semestinya kita ada dual monitor, tapi lagi senang sebenarnya kalau ada dual monitor sebab uh, kita buka banyak windows. Okay, yang pertama sekali adalah uh, kita kena ada stream lab obs. Yang kedua um, kalau uh, yang kedua adalah uh, powerpoint lah. Dan kalau kita buat live stream macam ni, dan kita stream secara live, kita kena buka satu lagi window which is uh, uh, Microsoft uh, Teams. So dia akan jadi macam ni lah. So kalau nampak dekat sini, uh, streamlabs OBS. Ini adalah Microsoft Teams dan ini adalah uh, PowerPoint. So PowerPoint memang akan gunakan satu skrin besar. Dan yang lain tu boleh share lah kiri dan kanan. So itu itu setup setup yang saya guna lah. Uh, dua monitor sahaja. Kalau ada tiga lagi best. Okay, tapi kalau kat office saya dua monitor is a uh, cukup lah untuk untuk penggunaan apa uh, setup ini. Okay, er uh, seterusnya uh, saya nak uh, share berkenaan dengan OBS. So um tapi yang ni saya kena tutup dulu. Um ya. Eh. Saya kena tukar dia punya kamera. Okay, um, sekarang ni saya nak tunjuk the um, cat screen ni. Dia mungkin nampak um, macam berulang kan? So sebab sekarang ni saya share screen dalam screen dalam screen. So saya just nak tunjuk uh, OBS punya um, uh, dia punya inter interface kan? Okay? Interface ini adalah OBS Studio So kalau nak download boleh pergi ke Streamlabs OBS kan okay, OBS dia ada dua version kan okay, yang version pertama adalah OBS saja yang kedua adalah uh, version yang lebih mesra pengguna lah, which is a uh, Streamlabs OBS so Streamlabs OBS dan OBS uh, lebih kurang tapi kalau nak install saya recommend guna Streamlabs OBS okey sekarang ni saya nak tunjuk macam mana kita nak um, set up uh, kita punya uh, display macam yang PowerPoint lah. so uh, dia ada macam tiga level yang saya cakap tadi ya Pertama sekali adalah uh, slide show sahaja sekejap okay, so, uh, yang pertama sekali adalah slide show sekarang ni saya gunakan dua uh, level yang kedua which is uh, level kedua slide show dan um, screen uh, saya punya uh, webcam Okay, yang ketiga adalah uh, tambahan grafik di belakang ni itu level yang ketigalah kalau kita boleh tambah lagi bagus so macam uh, grafik ini saya gunakan uh, untuk kelas uh, LU1 dan semua kelas-kelas lah. So, inilah uh, cara saya live stream untuk uh, kelas uh, ICT. Okay, and then uh, kita ada satu lagi uh, cara, itu uh, untuk show dua screen. Okay, ini adalah salah satu uh, contoh uh, kebaikan menggunakan OBS, kita boleh share dua screen dalam masa yang sama. Contohnya, um, kalau untuk ini, untuk uh, lab, untuk LU9 adalah Cyber Security dan Antiquities, Uh, saya ada satu satu part di mana saya kena buat demonstration screen satu dan screen dua. So serentak. So macam mana kita nak buat adalah kita kena macam ni lah. So saya boleh buat dua screen lah. Jadi saya akan tunjuk di OBS macam mana kita nak buat. So satu screen satu dan screen dua. So Biasanya saya akan tunjuk Hacker dan uh, Victim punya proses lah So lebih senang kita tunjukkan uh, Dua screen dalam ni Dan kita boleh tambah juga grafik belakang ni uh, Saya buat dekat Photoshop So you can tambah sendiri Or uh, boleh design dekat uh, uh, PowerPoint PowerPoint boleh design sebenarnya and then export as a PNG lah So itu itu cara nak um, Letak dua screen pada OBS So saya tunjuk sekarang uh, Walkthrough lah dalam OBS ni macam mana kita nak Setup ya. Okay, pertama sekali adalah uh, bila kita install, dia akan keluar satu interface yang macam ni lah, lebih kurang sama. Cuma dekat kiri dan kanan ni mungkin kosong lah. So, uh, first sekali yang kita kena uh, tahu adalah dekat kiri ni. Kiri ni adalah macam mana saya tukar scene ke scene tadi. Contohnya saya nak tukar daripada kamera satu dan kamera dua. Okay, ni kamera dua. Saya cuma klik dekat sini saja. Dekat sini kita set dia punya overload um, knowledge. Uh, yalah so, so, susah sikit lah nak, nak, nak demo secara detail. Nantilah insya Allah kita ada, kalau ada bengkel uh, ni kita kita boleh buat lah. Alright. Uh, okay uh, so dekat sini ada adalah dia punya scene lah. Maksudnya kita boleh buat sama ada kamera saja, kamera ataupun slide. Okay. Uh, slide saja ataupun dua, ni tadi lah yang saya tunjuk dua screen kan. Di sebelah kanan ni ada adalah source. Okay. Setiap scene ni dia ada source yang berlainan sebab Contohnya untuk uh, scene pertama adalah let's yang ni just camera lah. So saya klik dekat just camera. So dia keluar camera saja. So dekat uh, camera, dekat, kalau nampak dekat source dia. Dekat camera source dia dekat sini, oh tak boleh tunjuk. So uh, saya kita gunakan OBS. Uh, so dekat camera, source dia adalah camera sajalah. So kalau dekat uh, yang ada dua screen tadi kan, mungkin dekat sini ada banyak source yang kita boleh tambah lah. So, so itu cara tambah source tu just senang saja. Um, saya bagi contoh yang paling simple lah. Saya tambah satu lagi scene. Alright, new scene. Sejauh nak. nak, nak. Sejauh lah. Susah nak tunjuk sebab uh, it's a tengah guna OBS. Okey, uh, dekat sini kita ada satu button yang dinamakan add scene lah. Kalau kita install OBS dia kosong kan. So kita boleh add scene dekat sini. So dekat sini kita tambah scene. Contohnya scene um, satu. Scene satu ni uh, just camera saja. So kita type sajalah camera. So dekat sini camera. Um, and then um, kita done. So so hilang kan. So hilang sebab saya tukar scene yang tidak ada apa-apa source di dalam dia. So Uh, kalau kita nak tambah scene uh, kita nak tambah kamera kita cuma pergi kat scene yang kita buat tadi and then kita pergi dekat kita pergi dekat dia punya source Okay, saya tunjuk dekat source dekat mana source dia dekat sini so dalam scene uh, just camera source yang saya nak tambah adalah kamera so saya just click dekat tambah and then dekat sini kita ada banyak uh, apa ada banyak Uh, source lah. So source ni adalah sumber di mana uh, kita punya screen maksudnya elemen di dalam screen ni. Sama ada kita nak image, kita nak window capture, kita ada video capture. So dia ada banyak lah tapi yang paling uh, utama yang biasanya digunakan adalah uh, pertama sekali adalah uh, window capture. Okay, window capture ni kita nak paparkan window yang kita pilih lah. Contohnya kita nak show browser saja. So kita boleh capture kita boleh show browser. So macam itulah. So yang uh, dalam video capture device ni adalah um, webcam kita. So mana-mana webcam yang kita gunakan, kita boleh uh, insert menggunakan video capture source ni. And then yang ketiga adalah display capture let's kita ada dua display ataupun dua monitor, kita boleh klik pada display capture and then kita boleh pilih sama ada kita nak display monitor satu ataupun monitor dua. Okay, uh, lepas tu kita ada image. Image ni selalu digunakan untuk tambah background lah. So kalau kita dah tambah semua ini, dia akan jadi macam ni lah. So macam dekat kanan ni kan, uh, pada webcam, uh, pada scene ini kita ada beberapa source. Source yang pertama adalah PowerPoint. Uh, which is yang yang screen ini. Yang kedua adalah display capture. Okay, display capture maksudnya uh, scene yang sama lah. Uh, tapi ada satu scene lagi tadi. Uh, PowerPoint. Okay. So ini display capture PowerPoint dia lebih kurang sama lah. And then yang ketiga ni video capture adalah webcam ini dan yang keempat adalah image. Image adalah yang di belakang ini. Kalau saya buang image yang di belakang ni dia akan nampak hitam sajalah. So kalau saya tunjukkan dia akan ada kat sini balik. So image ni kita letak di bawah sekali sebab dia berada di bawah kat sini. So dia macam layers lah. So siapa yang paling bawah dia akan berada di bawah. So yang paling atas adalah powerpoint. So kalau saya letak powerpoint dia akan ada kat sini lah. Tapi ni saya hide. Okay. Kalau saya hide display capture maksudnya dia akan hilang screen yang display capture. Yeah. Lepas tu video capture dia akan hilang webcam. So yang ni pun sama. So itu dalam scene ada sauce. So uh, depend dengan scene itu kita nak buat apa, kita boleh tambah sauce yang ikut setting yang kita nak lah. Lepas tu yang uh, paling bagus untuk uh, OBS ni adalah dia punya dia ada mixer, mixer yang kita boleh nampak. Kalau kita buat recording, okay, uh, dekat uh, OBS uh, mixer ni dia akan tunjukkan uh, kita punya audio level. So maksudnya kita boleh record dengan Uh, hati yang tenang lah. Uh, so maksudnya bila kita record kita tahu audio tu ada. So dia akan keluar dekat sini lah. Dekat audio. So kalau kita ada 2-3 um, microphone dia akan keluar banyak dekat sini. So dia depends dengan berapa banyak uh, source yang kita ada. Okay, uh, soalan dari J. In obvious kalau tak ada webcam boleh guna phone tambah phone kat source cuma kena disable mic dekat Yes betul. Uh, dalam uh, OBS ni dia macam uh, connection kepada beberapa hardware. Contohnya kalau saya ada 2 kamera uh, sekarang ni, kamera A dan kamera B saya boleh uh, connect dia dekat komputer uh, and then dalam Streamlabs OBS ni saya manage dia punya uh, maksudnya input lah so um, contoh yang tadi demo kamera okay, ni kamera kedua so dalam OBS ni saya set kamera ni sebagai kamera kedua so kita boleh uh, switch dia sesuka hati lah satu dan dua so dalam OBS ni macam dia control panel lah untuk kita punya untuk kita punya live stream ataupun kita punya recording. So uh, uh, berbeza sedikit uh, dengan recording dan live stream. Kalau uh, recording kita boleh record di dalam ni saja tapi kalau live stream kita kena uh, turn on dia punya satu function yang dinamakan uh, virtual, virtual camera. So ini yang uh, setting ini yang membolehkan kamera ataupun semua scene ini dilihat di MS Teams lah. So kalau kita pergi dekat setting sekejap. Okay pergi dekat setting. Okay dia ada satu uh, sebelah kiri ni ada satu function yang dinamakan virtual camera. So kalau virtual camera dekat sini kita boleh turn on virtual camera. So bila kita turn on virtual camera di dalam OBS dia akan didaftar ataupun didaftarkan sebagai webcam lah. So bila kita buka mana-mana application streaming contohnya MS Teams kita boleh select OBS ni as a uh, virtual camera. So sebab tu saya boleh tukar macam-macam sebab OBS ini satu software ni dia dijadikan a uh, virtual camera. Ah uh, itu-itu yang kita boleh buat macam macam lah dengan virtual camera ni. Ah, uh. oh, sama-sama je. So mungkin uh, kalau uh, siapa yang nak lebih a uh, orang kata lebih uh, tahu lebih lanjut berkenaan OBS ni boleh boleh inilah Boleh uh, bertanya. Uh, mungkin selepas bengkel uh, ini Ataupun uh, bukan saya sajalah, uh, Alif pun terror juga OBS, uh, I Think Josh pun guna OBS, banyak-banyak so orang guna OBS, so boleh tanya dengan mereka lah. Okay, uh, I guess I'm sick to rush. Uh, rush ni untuk untuk editing, betul lah. Uh, rush ni untuk editing. OBS ni more, untuk Uh, kepada uh, recording dan live streaming. So after kita record dekat OBS, kita boleh bawa video tu masuk dalam Rush untuk buat editing lagilah. Maksudnya contohnya kita nak buat video tu lebih pendek ke ataupun kita nak buang part-part yang tertentu ataupun kita nak tambah teks ke animation. So kita boleh guna uh, Adobe Rush lah sebagai uh, editing. Itu adalah second part lah sebelum kita uploading. So untuk Adobe Rush um, Adobe Rush saya dah uh, tunjuk secara um, sepintas lalu uh, apa yang kita boleh uh, buat dengan Adobe Rush. Uh, basically dia sangat sangat senanglah satu uh, video editing software yang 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 uh, very simple, but uh, very powerful juga. Uh, cuma yang uh, tadi yang saya uh, share awal tadi, uh, yang bestnya dengan Adobe Rush ni kita boleh edit di dalam uh, PC dan kemudian kita boleh sambung kita boleh sambung uh, di mana-mana komputer lain sebab dia gunakan cloud punya sistem. Okay, sementara saya tunggu uh, Adobe Rush uh, loading, saya akan jawab beberapa soalan. Okay, uh, ada tips untuk elak bunyi yang tidak berkenaan masa record video. Okay, uh, soalan dari Encik Ibrahim. Am um, pertama sekali Encik Ibrahim eh uh, dan yang lain uh, untuk elak bunyi yang tidak berkenaan um, Mikrofon adalah benda yang sangat pentinglah. So mikrofon dia ada banyak jenis. Um, um contohnya mikrofon yang kita gunakan untuk headset ni ini, ini sebenarnya uh, satu mikrofon yang bagus sebab dia tangkap bunyi yang tidak terlalu jauh lah means dia boleh uh, dengar suara kita dengan jelas. Kalau ada bunyi kat belakang mungkin dia tak berapa tangkap. Itu yang pertama. Um ada satu lagi mikrofon yang bagus juga adalah yang jenis clip clip dekat baju itu yang sebenarnya kalau untuk uh, Recording lecture itu yang paling bagus sebenarnya uh, yang krip dekat baju kan So dia Dia punya range untuk tangkap uh, bunyi tu sangat-sangat pendek so memang dia boleh eliminate Voice-voice uh, lain lah uh, Yang ketiga adalah uh, mikrofon yang Macam dia dia ada dekat belakang ni, kat sini. So microphone tu uh, kita panggil condenser condenser microphone. Condenser microphone ni dia punya uh, cara berfungsi pun sama. Dia boleh ambil sound yang dekat sahaja. And then dia akan eliminate uh, mana mana sound yang berada di kiri kanan dan belakang lah condenser microphone. Condenser microphone tak mahal lah. Kalau uh, Google dekat shopee dia ada version yang dinamakan BM 800, BM 800. So uh, tapi uh, biasanya kondenser microphone ni kita kena gunakan uh, Amplifier lah uh, tu masalahnya uh, kalau kita nak sound dia lagi-lagi Nampak professional So itu salah satu ni lah beberapa tips lah uh, kalau nak bunyi bising Memang susah nak dia elak lah uh, kalau kita perasan video uh, Semasa MFA tu kan um, kadang bunyi kapal terbang pun kita boleh dengar walaupun bunyi jauh Sebab uh, microphone dia sangat sensitif lah So uh, untuk Elak bunyi bising ni sebenarnya environment first lah environment kita tempat kita recording tu senyap and then baru kita uh, pilih mikrofon yang sesuai lah sesuai untuk uh, recording paling-paling uh, tak sesuai adalah uh, mikrofon yang uh, ada dekat laptop. So kalau boleh elakkan mikrofon yang ada pada laptop. Okay, uh, so ini adalah uh, Adobe Rush. Uh, bila kita buka Adobe Rush dia akan keluar interface yang ini ya uh, sama saja. Okay, sama saja uh, and very simple. Nah, kalau kita nak create a project baru, kita just click pada create project. Okay, kalau kita nak sambung, kita boleh sambung pada video-video inilah. Contohnya kalau kita tengok simbol video-video ni kan, dia akan ada satu simbol yang seperti komputer dan ada gambar awan. Means dia berada di cloud. Maksudnya kalau uh, simbol dia ada gambar awan, kita boleh edit di telefon dan kita boleh edit di... Uh, laptop uh, kita boleh sambung di laptop lah. So itu itu kalau yang cloud lah. Tapi kalau yang tak ada dia boleh edit di local saja. Tapi uh, biasanya Rush ni memang dia akan uh, cloud punya cloud based punya uh, software editing. Uh, sebelum ni saya ingat uh, Hood ada tanya uh, macam mana saya tambah grafik di belakang uh, video saya rasa video tahun lepas CS kan entrepreneurship dan professionalism. So dekat video ni um, inilah inilah video dia. So saya gunakan OBS eh. OBS untuk tambah grafik dekat belakang dan dia punya editing semua di dalam ini. Cari-cari. Okey. Okey, so di belakang ni adalah saya gunakan uh, OBS. Then slide saya drag ke kiri sikit and then saya letak dekat lah So OBS adalah uh, jawapan dia. Okey, ah uh, so contoh untuk uh, macam mana kita nak edit menggunakan uh, Adobe Rush ni uh, sebenarnya sangat simple. Saya balik kepada ini yeah, dan eh salah. Yep. Okey. Contoh satu satu video lah. Um, bila kita nak upload atau kita bila kita nak edit, kita boleh gunakan. Uh, kita okay, dekat home tadi kita pergi create new, okay, create new project. Dan kita boleh pilih uh, mana mana video yang kita nak edit lah. So bila dekat uh, create uh, pilih video and then uh just uh, create saja dekat sini ada button create dekat bawah ni bawah kanan and then dekat project ni ni kita boleh tukar siap-siap lah apa nama project name dan bila kita uh, pergi dekat project name uh, kita kena set juga resolution dia resolution mana yang kita nak aspect uh, ratio aspect ratio mana yang kita nak so dekat button yang ada gear ni adalah button aspect ratio dan dekat sini kita kena setkan dia kepada 16:9 uh, depends dengan kita punya video lah kalau kita nak upload di Instagram, di YouTube, kita boleh gunakan one to one ratio. Tapi biasanya kita akan gunakan 16:9, ya okay, 16:9 ratio dan tak payah klik effect, just klik uh, OK saja. So itu untuk cara setup. Okay, sebab tu bila kita buka video tu dia akan keluar seperti ini. Okay, so dia akan keluar macam ni lah. So dia akan ada thumbnail dekat bawah. So bila kita uh, edit video, um, dia ada function banyak function dekat kanan dan ada function dekat kiri. So yang paling basic sekali adalah function cut. Okay. So macam mana kita nak cut? Adalah kita just drag mana-mana part yang kita nak cut and then kita just klik pada uh, gunting tu. So klik pada gunting and then just uh, buang lah yang kita nak tu. So kalau kita nak buang part ini, kita just tekan delete saja. So dia akan delete lah semua part yang kita cut tadi. And then um lagi satu adalah kalau kita tengok dekat bahagian sebelah uh, de kiri ni, dia ada satu cut, satu lagi duplicate, satu adalah delete, uh, satu lagi adalah expand audio. Kita okay, expand audio ni uh, uh, pun sangat penting. Dan satu lagi adalah control tracks. Control tracks ni, just uh, bila kita klik dia akan keluar. Okay, sama ada kita boleh hide, okay, hide video, kita nak mute audio kita boleh gunakan uh, control track. Okay, yang saya nak tunjuk adalah dekat sini. Uh, expand audio sebab apa expand audio ini adalah macam mm, tips lah untuk kita let's say kita record video and then kita nak edit dia pendek-pendek kan sometimes kita nak tahu dekat mana kita um, let's say kita salah part itu so dekat mana kita nak cut dia Okay, contohnya kalau kita nak cut satu video uh, saya share pengalaman saya untuk uh, edit video MAP Cara paling senang untuk cut video adalah berdasarkan uh, spike pada spike pada audio level. Sebab apa? Contohnya kalau kita salah biasanya kalau salah kita akan diam lah. So kita boleh tengok spike dekat audio level lah. Lagi satu adalah kita boleh gunakan teknik yang biasa digunakan oleh production, which is uh, clacking, clacking yang tracking dia gunakan uh, yang cut punya papan kan. So so itu dalam production dia gunakan cut dan dia ada bunyi snap sebab so, dia nak hasilkan spike tu supaya dia boleh uh, refer pada spike itu untuk uh, dia tahu pada spike itu adalah permulaan dan permulaan dan pengakhiran satu scene. So kalau kita kalau nak senang kita just clap sekali untuk start. Kalau kita dah habis kita clap dua kali. So dia akan hasilkan dua spike. Kalau dua spike maksudnya kita boleh edit dengan lebih senang lah. So uh, kalau um, masa editing tu sebenarnya kita tidak uh, bergantung kepada visual-visual agak susah. Contohnya saya tengok muka saya kat sini dengan scene ini, agak susah kita nak tahu dekat mana kita stop dan kat mana kita salah. Um uh, so kita bergantung kepada spike pada audio. So dekat audio tu mana yang contohnya ada maksudnya flat ataupun kosong kita boleh Uh, delete saja, so supaya video kita continuously bersambung lah, tidak akan ada macam silent, ada e, ke ada a, kan? So kita boleh buang itu. So kalau kat video ni kita boleh nampak ada beberapa silent, orang kata silent area lah. So kita boleh delete yang itu. Contohnya saya nak delete silent area yang ini. Kita boleh uh, drag juga supaya timeline kita lebih lebar dan senang diedit lah. So kalau saya drag yang bawah ni, dia akan jadi lebar, so lebih senang untuk saya edit. So saya akan edit part silent ni saja. So saya klik pada button gunting dan saya drag klik pada button gunting juga ataupun tekan S. S pun boleh untuk cut. Okay, then kita buang. So itu cara kita nak edit supaya video kita pendek. So itu untuk Adobe Rush. Let's say uh, kita nak tambah text semuanya tools uh, tools semua ada di sebelah kanan atas. Oh tak nampak. Sekejap. Okey, sebelah kanan atas ni ada tools. Sama so, ada kita nak tambah text, kita nak tambah yang kedua adalah graph. Uh, yang first adalah graphics, yang kedua adalah effects. Yang ketiga adalah color. Okey, yang keempat ni adalah um, speed. Let's say kita nak lajukan certain-certain part kita boleh gunakan speed lah. Ni boleh explore lah macam mana nak guna. And then uh, yang last kali kita ada audio. Okay, yang dekat sini kita ada audio. Audio ni kita boleh gunakan untuk memperbaiki sound yang kita uh, yang hasil daripada video kita lah. Let's say sound sound voice kita terlalu macam uh, macam kurang ataupun tidak kedengaran, kita boleh increase dia punya uh, maksudnya level ataupun kita boleh decrease dia punya level. Uh, lagi satu adalah untuk mengurangkan noise. Okay? Reduce background noise. Okay? Kalau reduce background noise, okay? reduce background noise dia akan kurangkan sedikit background noise lah. Lepas tu untuk balance sound ni dia akan balancekan dia kita punya uh, level sound tu supaya diskata supaya tak ada tempat yang terlalu kuat tak ada tempat yang terlalu uh, rendah. Yang keempat adalah reduce echo. So kalau ada pantulan sound kita boleh reduce. Dan uh, sekali uh, last sekali adalah enhance speed. Okay, enhance speed ni kita boleh tukar, klik and then kita boleh tukar sama ada kita nak higher pitch ataupun kita nak lower pitch. So itu adalah ya uh, uh, setting ni sebenarnya sangat simple berbanding dengan Adobe Premiere. Kalau Adobe Premiere kalau kita klik dia ada banyak nombor-nombor lain lah. Yang ni kita just klik and then dia akan apply terus. So tak tak banyak setting yang ni lah. Tapi dia tidak akan lebih baik daripada Adobe Premiere sebab uh, Adobe Premiere lebih lebih advance. Okay yang tak akhir sekali ada kita ada crop. Means uh, kalau kita nak jadikan video ni segi empat kita boleh crop dekat sini lah. So ada, ada banyak Okay, nak kita nak kecilkan video pun boleh, nak besarkan video pun boleh. So itu adalah crop. Okay, dekat advance, kita boleh buang kat mana video tu. So let's say saya nak buang bar dekat atas tu yang uh, bar browser, so saya buang setakat inilah. Lepas tu saya boleh buang bar dekat bawah. So dia akan nampak macam ni. So itu cara nak nak, nak crop video. Okay, uh, yang tak akhir sekali adalah Uh, macam mana kita nak share uh, video yang kita ataupun kita nak uh, Export lah video yang kita dah siap edit yang paling uh, ini yang senang sebenarnya kita pergi dekat share saja dekat share dekat atas okey uh, klik pada share bila klik pada share dia akan keluar interface inilah so interface ini uh, kita boleh set beberapa beberapa benda yang pertama sekali adalah sama ada kita nak save di local ataupun kita boleh terus upload di YouTube. Saya lebih suka uh, save di local dulu so kita boleh check uh, kita punya video. And then dekat uh, advanced setting kita boleh tukar beberapa setting yang yang saya rasa perlu juga untuk kita tukar. Pertama sekali adalah preset. Okey, untuk preset uh, kita just boleh letak saja YouTube 1080p full HD. YouTube 1080p, 1080p Full HD so dia akan setkan resolution frame rate dan uh, inilah. Yang lain ni saya rasa tak, tak perlu set up sebab so kalau kita dah set 1080p dia akan automatic set kepada uh, ini. So let's say frame rate, frame rate upload perlu. Okay and then uh, audio channel stereo. Okay lepas tu quality paling tinggi high. Custom is 16 Mbps so untuk uploading di do upload di YouTube kita just gunakan custom saja tak perlu guna high. High ni biasanya digunakan untuk uh, production yang um secara fizikal lah means kita tak upload di YouTube. So kalau kita guna high and then kita upload di YouTube dia akan compress juga. So tak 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 ada sebablah kita guna high. Just gunakan uh, 16 Mbps. And then just click pada export dan dia akan export di uh, video kita di a uh, desktop ataupun di lokasi yang mana kita save tu lah. So kita boleh set dekat mana dia save. Uh, better save dekat desktop and then senang kita nak cari. And then export sahaja and then done. So itu untuk Adobe Rush. Itu saja. Uh, sebenarnya sangat-sangat sangat mudah untuk Adobe Rush. Okay. Uh, itu untuk Adobe Rush. Okay, ada soalan berkenaan Adobe Rush? Sorry agak laju sebab uh, eh, ni, ni, uh, saya tak boleh nak tunjukkan secara in detail. Lah. So, tak, tak, tak uh, sesuai. ada, ada, ada satu soalan tu Tamizi. Uh, daripada yeah. Hood. Better rakam one go sampai habis atau multiple scene? Okay. Untuk dia uh, yeah, depends dengan kerajinan kita untuk edit lah So kalau uh, kita rajin edit, kita boleh uh, one go uh, one go recording video, tapi kalau kita tak rajin, means uh, part salah tu kita stop and then kita record balik So itu sebenarnya lebih lebih senang bila part editing lah, tapi dua-dua benda pun kita kena edit Tapi kalau saya, saya lebih suka ikut uh, part by part dan then gabung dalam Adobe Rush and then terus export lah. So lebih senang kita tahu mana part salah mana part yang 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 betul. Saya ada satu soalan a uh, Jita Um okay. kalau kita nak uh, buat uh, OBS ataupun Rush ni, dia PC tu punya Spek dia kena ada graphic card ke at least? Um okay. untuk uh, virtual uh, untuk OBS rasa uh, ni tak tak perlu uh, Uh, spek uh, PC yang terlalu tinggi sebab so, saya dah cuba uh, Kaedah ini dekat uh, PC Office So kalau PC Office lepas maksudnya PC lain memang lepas uh, Tak ada masalah lah. Memang akan lepas lah Selepas dia pakai uh, Intel yang latest generation should be Okay, okay Ada soalan daripada yang lain okay, Soalan dari Wan Syarif Atun Ini uh, Recommended webcam for PC with good spec for recording. Um, kalau kita nak um, ya, yang lain pun boleh. Mungkin Adros dan uh, Alif pun boleh uh, bagi pendapat lah Untuk uh, webcam yang bagus, uh, biasanya kita pakai Logitech dan uh, webcam yang bagus ni selalunya harga dia sangat mahal lah sebenarnya. Uh, Bahagian dia dalam 3 ke 400 minimum uh, Kalau saya, saya lebih prefer gunakan uh, video uh, cam, uh, Kita punya handphone sebagai uh, virtual camera Means kita boleh connect kita punya phone dekat PC And then actually kita boleh jadikan uh, phone itu sebagai uh, webcam sebenarnya So ada software yang kita boleh install And then uh, phone kita tu boleh act as a webcam uh, Saya rasa CJ selalu pakai uh, cara itu Uh, Droid, Droid Cam App nama lah dia. Ah, uh, Droid Cam App. Uh, untuk Android lah, yang um, iPhone pun ada juga. Jadi nampak. Okay, kalau nak cantik mulus guna rapo. Ah, <laughs> <laughs> uh, betul lah. Ikan, ikan nak pakai rapo kan? Okay, sama-sama. Um, kalau tak soalan, kita boleh terus kepada part yang terakhir lah macam laju juga ni. Uh, Abis apa siapa siap pakai terus? Uh, siap dah hal, siap dah Okey je. Uh, <laughs> uh, makanan dah sampai. Jadi kalau uh, nak ambil ada dekat pantry akademik satu. Uh, kalau um, nak saya hantar pun uh, boleh PM to P. <laughs> Okey. Okay. So um, untuk uh, saya rasa untuk part yang terakhir ni adalah untuk YouTube lah. So Oh hantar macam ramah jauh, oh, kat demak tu uh, Kalau, uh, okay Untuk uh, part yang terakhir adalah uh, Selepas kita tadi record kan Gunakan OBS ataupun MS Team. Lepas tu kita edit dengan Adobe Rush um, And then lepas tu kita upload dekat YouTube lah Saya rasa semua orang tahu macam mana nak upload dekat YouTube Tapi uh, ada satu um, cara lagi uh, Bukan uploading lah Means uh, kita boleh chunking video tu uh, Tanpa memecahkan dia dalam beberapa file yang tertentu lah uh, Tapi saya rasa kalau pecahkan file dalam file yang berasingan tu lebih bagus Tapi let's say video kita dalam 10 minit Kita tak nak pecahkan dia kepada dua bahagian Kita boleh chunking dia dengan menggunakan uh, chapter Chapter ataupun timestamp okay. Dekat YouTube ada satu function yang kita boleh uh, jadikan uh, video kita tu uh, dalam bentuk chapter lah So saya akan tunjuk untuk uh, ini adalah uh, Unimas punya channel uh, Papraya punya channel and then saya akan pergi satu video yang dah di upload lah uh, contohnya dekat video okay, let's say ada video dah uh, say saya dah upload dan saya nak edit video tu nak, uh, dia supaya ada timestamp ataupun chapter saya boleh pergi dekat video tu dan saya just edit sahaja Okay, dan dekat uh, description tu kita boleh tambah Uh, v, uh, time stamp okay. time stamp ni maksudnya dia punya masa contohnya dari 0 uh, minit sampai minit kedua apa yang kita cakap. So kita boleh asingkan dia ikut ikut chapter by chapter. Uh, pertama sekali kita kena uh, setkan dia bermula dari kosong lah. Let's say kosong uh, titik 2 kosong kosong So uh, dash uh, ataupun uh, space dan kita tambah Uh, tajuk dia apa. So let's say intro pengenalan kepada Kuala Seroja lah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua adalah kita tambahkan chapter yang kedua. Let's say pada minit yang ketiga. Okay, uh, minute minit yang ketiga. Format dia macam ni lah. Uh, kosong kosong. Oh, uh, dia, dia kena ada dash. Oh ah, ya, yeah, kena ada dash. Chapter 1, chapter 2 oh tak ada, dash space saja. Uh, let's say pengenalan kita sahaja kemudahan. And then uh, dekat description tu kalau dah kita just uh, set uh, dia punya save lah. So kalau kita save, so, kalau kita check balik video tu dia akan ada chapter by chapter. Alright, so kalau tengok kat bawah dia punya description kita boleh klik, okay? Kita boleh klik. dekat bawah dia ada description yang kita boleh klik pukul apa dia punya time time uh, time lah. So kalau kita minit uh, ketiga, let's say topik yang kedua kita boleh klik saja. So dia akan terus jump kepada uh, minit yang ketiga. So dekat sini dia ada kalau nampak sini dia ada ada chapter topik lah. So itu cara kita nak chunking gunakan uh, kaedah time stamp di uh, di YouTube. So very simple. Okay. Letak saja dia punya minit ke berapa, bermula minit ke berapa tapi dia kena start daripada kosong lah. Daripada kosong So kalau kosong penelan dan minute seterusnya Apa nama chapter Dan uh, at least uh, Untuk setiap chapter panjang dia mesti At least 10 second So kita tak boleh buat chapter yang kurang daripada 10 second So mesti lebih daripada 10 saat So itu sahaja untuk untuk uh, Kita buat uh, timestamp Ataupun uh, chapter di Youtube hmm, Soalan dari Josh ada cara lebih mudah untuk buat subtitle Especially dalam YouTube Paling mudah um, Saya rasa dalam YouTube uh, Dia auto generate kan address, so auto generate dalam YouTube tapi uh, cara, selain daripada cara tu saya tak ada ni lah. Uh, lagi satu dalam powerpoint sebenarnya ada function untuk buat uh, Subtitle saya rasa. So bila kita record uh, dia sama. akan automatically Sama juga generate uh, automated. automated. Uh, yes. Tapi it won't be accurate lah. Yep. Uh, tapi macam kalau uh, YouTube ataupun um, ataupun powerpoint tadi kalau kita dah rakam kita still boleh edit dia punya text uh, base lah supaya dia lebih accurate lagi ataupun kalau timing dia macam lari macam kita cakap panjang and then dia macam stacking up kita boleh pecah-pecahkan lagi Okay uh, mungkin uh, Didat boleh share transcript transcription Didat Maksudnya mau tunjuk yang dalam Microsoft PowerPoint ni kah? Tak adalah uh, mungkin ada method lain lah. Oh no, I don't know. Ya, popon je nak. Ya. Yeah. yeah um. oh, I'm not sure, I'm not sure. Like ah, <laughs> uh, uh, J pun ada share dekat situ. Uh, download subtitle yang YouTube generate and then copy and then uh, kita re-edit balik. Uh, itu salah satu lah uh, cara yang kita boleh boleh gunakan. Okay, uh, soalan dari uh, Hut, uh, macam mana rakam guna Teams buat Mitsun seorang. Oh, <laughs> oh hut. Uh, ya, yeah, ya yeah, adalah salah satu salah satunya cara lah untuk kita buat recording guna Teams. Kita buat kita pun uh, group group sendiri, and then kita saja dalam tu, and then kita boleh buat uh, recording uh, dalam tu lah. Um, itulah cara dia. Karena so, uh, kadang-kadang uh, kita ter, ter record tempat lain kan, Teams ni kadang dia agak uh, kreat apa? agak uh, serabut sikit. So paling bagusnya kita buat uh, group sendirilah. So, let's say kita ada tiga recording, empat recording dalam satu semester. Uh, lepas kita record, kita boleh uh, automatically simpan di dalam itu uh, dalam uh, Microsoft uh, Teams sahaja. So lebih lebih senang sebenarnya. Slide size better ratio baru or ratio lama. Okay. Untuk slide ratio, uh, dia depends dengan cara kita layout kita punya slide. Okay, um kalau kita layout dia yeah, let's say slide show dan uh, kita punya muka sekali kalau kita, kita kalau uh, nampak contoh yang dekat MAP kan sebelah uh, kiri adalah uh, presenter sebelah kanan dia ada slide saya lebih prefer gunakan uh, 3x4 sebenarnya sebab dia ada space untuk uh, macam presenter itulah kalau kita guna 16x9 selalunya dia banyak uh, space yang terbuang terbuang and then uh, tak tak dilah tapi kalau untuk uh, full screen punya presentation uh, most probably six, 16 by 9 instead of 3 by 4 tapi 3 by 4 lah yang yang lebih uh, saya lebih sesuai sebenarnya kalau kita nak gabung banyak elemen di dalam satu satu video itu okey uh, okey okey uh, soalan daripada Didat best laptop for video editing under 5k <laughs> alah sebelum lah dat um, Sebenarnya semua orang tahu kat video uh, laptop under 5K Paling bagus adalah Apple yang latest lah Yang pakai M1 chip Tapi masalah Apple ni kita susah nak uh, collaborate dengan orang lain yang tak pakai Apple Tapi kalau uh, orang yang kita collaborate tu pakai Apple uh, Sebenarnya uh, senang lah Tapi setakat ni kalau video editing memang tak boleh lawan Apple M1 chip lah uh, 4000 something kan harga dia Okay uh, apa video 30fps dengan uh, 60fps ya okay, salam pada uh, Charasif uh, 30 fps uh, fps tu bermaksud frame per second lah so maksudnya dalam satu saat tu ada kalau 30 frame per second ada 30 frame kalau 60 frame ada 60 frame dalam satu uh, satu saat itu so apa beza dia beza dia adalah dari segi movement lah so untuk uh, video yang untuk video educational saya tak rasa 60 fps ni uh, perlu Uh, 60fps ni perlu untuk video yang uh, macam kita nak tunjukkan pergerakan let's say pergerakan um, apa, badan ke pergerakan haiwan ke, kita nak capture dia punya movement supaya jelas, so kita boleh guna 60fps, kalau video just rakam macam ni, untuk uh, ni tak perlu uh, 60fps lah, 30 satu lagi uh, perbezaan dia dar daripada segi uh, kosmetik lah, macam kita tengok 60fps ni lagi smooth, 30fps ni macam biasa, tapi dia normal lah, dia macam movie punya style lah, macam ni dia ada blur kan so ada blur so kalau 60fps awak akan nampak jari saya satu persatu lah kalau saya gerak tu 60fps um, yang kelebihan 60fps ataupun uh, frame per second yang tinggi adalah kita boleh buat slow mo lah slow mo, slow -mo video so kalau kita nak buat macam react apa nak, nak slowkan pergerakan kita boleh gunakan uh, frame per second yang yang tinggi uh, tu beza 30fps dengan 60fps So apa beza quality feature kalau nak record using Teams yang buka di desktop yang buka di browser. Ada beza quality. So, uh, to be honest saya tak pernah try yang feed, uh, web based punya Microsoft Teams, Tapi saya rasa tak ada um, um, apa perbezaan yang banyak dari segi kualitilah. lah. Tapi untuk um kemudahan better gunakan uh, yang install punya Microsoft Teams. Okay. So, saya tak pernah try lagi yang uh, web based punya Teams. Okay, um saya nak tunjuk sedikit berkenaan dengan MS Teams punya yang share content tu kan. So, saya cuba untuk nilah. Um so, tadi ada yang tanya kan apa beza dia. So yang baru ini dia ada Hari tu tak silap dia ada satu uh, function dia namakan uh, webinar tapi uh, setting tu webinar tu macam dah dah, dah hilang. Uh, tapi dia macam embed dah di dalam Teams yang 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 regular ni lah. So salah uh, satu um, feature yang ada pada webinar tu adalah uh, kita boleh setkan kita punya stage tu supaya dia tak nampak macam yang kita ada sekarang lah. Jadi so, saya nak share uh, PowerPoint. Um, Okay, ini saya share PowerPoint. Okay, sekarang ni adalah PowerPoint saya belum keluar lagi. Okay, dah, dah nampak adu sah? Okay, so ini adalah uh, presenter mode yang biasalah. Means uh, muka saya dekat bawah, and then uh, the slide dekat di atas ini. So uh, kalau kita nak ubah Let's say kita nak ubah dia punya kedudukan kita boleh guna presenter mode and then kita boleh tukar dekat Sama ada dia ada dia ada berapa mode ada empat content only, stand out, uh, side by side, dan reporter So kalau saya guna stand out Saya rasa dia tukar Dia akan tukar kita punya kedudukan video lah Lepas tu kalau saya tukar side by side dia akan berada di Sebelah sebelah so, Kita akan berada di sebelah slide dan sebelah slide tu adalah Uh, presenter Dan ada satu lagi adalah Reporter mode Reporter mode ni uh, Slide kita akan berada Di belakang Dan uh, Kita punya video Akan berada di depan uh, Dan transparent lah So dia akan cut Kita punya background And then dia akan uh, Apa Blend dengan uh, Kita punya slide Yang ada Yang ada sekarang Kami dah cuba Spotlight uh, Cuba kita uh, Ubah lagi Okay Kami Cuba ubah Screen. screen screen and then itu adalah yang biasa and then kita nak tukar yang stand out lah. So, okay okay kita tak nampak kami tadi sebab uh, asal tadi kita share slide yang terus powerpoint yang kita terus display as collection of Ah, okay, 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 okay. kita okay. share window macam tu Okay, terus ok, okay. so uh, yang first tadi adalah uh, slide only lah yang kedua adalah stand out. Um, bila kita share kan dia, dia akan ada border merah kan. So kita just letak mouse kita kat atas. So dia akan keluar function itulah. And then yang ketiga kita ada side by side. Ha, ini side by side. So yang, yang background belakang ni kita boleh tukar. Ha, yang yang ni. So ini side by side. Dan yang last sekali kita ada presenter mode. Okay ni presenter dia kena jauh sikit. Okay so dia akan transparent kita punya ni. Ah macam lah So dia ada empat mode sekarang lah. So kalau kita nak record guna MST pun dah okey sekarang ni sebab dia ada beberapa uh, layout yang berlainan lah. Instead of yang yang ni. Saya so, yang ni menarik kalau macam macam live stream punya game. Alright. Okay, itu saja. Untuk MS Team lah. So MS Team ni dia Um, boleh kata dalam 2-3 bulan sekali dia akan update feature yang baru dan feature-feature yang dia upload tu pun memang memang agak menarik lah. Uh, Tamizi, Tami Zee, I just nak tanya um, kalau kita include benda lain macam yang touchpad apa yang Wacom ataupun hmm. Huion yang yang staff tak ada guna tu hmm. uh, dia ada macam certain functionality ke nak display terus ke screen juga macam Oh, um, um, untuk mudahkan uh, kita boleh guna, let's say kita ada slide dan kita nak writing juga dalam masa yang sama, kita boleh gunakan um, PowerPoint yang cara tadi lah. Uh, instead, of kita switch to multiple screen uh, apa uh, screen ataupun application yang lain, kita just uh, letakkan dalam, let's say kita nak gunakan slide yang biasa, so slide yang biasa just uh, buat macam biasa. And then kalau kita nak uh, drawing uh, di atas uh, kita punya video, kita boleh uh, setkan. Satu slide saja sebagai stage untuk drawing ataupun kita nak buat apa-apa elemen lah. Means, uh, means background dia kena tukar uh, jadi macam macam hijaulah tadi uh, contohnya. So kita tak perlu keluar daripada tempat lain. Okay, uh, kalau kita buat sesi kelas uh, tutorial kan uh, is it better kalau kita buat rec local recording ataupun kita just ambil yang uh, online session recording? Macam mana Nah satu satu option kita buat uh, local recording macam kita record uh, kita punya output lah. Satu lagi kita just depend on katalah kita buat uh, sesi tersebut dekat teams kan kita just ambil recording teams. Uh, ada ada perbezaan yang jauh tak? Rasa uh, ada perbezaan yang jauh lah untuk untuk kedua-dua uh, method itu. Okay. Uh, macam ni lah. Um kalau nak tuliskan yang ni saya punya slide ni memang saya guna green screen punya ni saya tukar background dalam slide lah so dekat sini macam jump daripada slide first kan atau lah, slide biasa and then kalau saya jump ke slide yang green screen dia akan jadi macam ni So kita boleh flow dia lebih cantik lah kalau kita ada banyak macam, contoh banyak, banyak teknik kan kita nak tulis, kita nak uh, ada slide so kita boleh gunakan satu slide show cuma dia punya dari, dari segi flow dan dia setting tu kita boleh buat lah uh, macam slide yang biasa, okay, transparent dan kita ada ni lah kenaknya salah, talk tak sebenarnya ha. Okay, so, yeah, so, yes. so cap, cap, cap yeah, still uh, the best way is back. Uh, guna PowerPoint lah, is it? Yes, Untuk capturing jadi, uh, jadi background. kita, background. Yes, kita setnya siap-siap dalam dalam PowerPoint lah. And then lepas itu kita just ni ya, ajar lah. Klik saja. Okay, okay. Uh, ada lagi apa-apa content lain ni yang nak di-share? Hmm. Di Macam-macam semua udah. Oh, uh, saya okay. semua saya dah, dah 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 sentuh lah mungkin mungkin sedikit laju sebab so kita tak ada sesi nak tunjuk secara ni lah sebab uh, dua jam sebenarnya nak tunjuk semua tu agak agak singkat lah uh, sebenarnya ha, ada satu soalan daripada Encik Hud. Hood uh, export video format apa? Um, kalau kita nak export uh, paling bagus adalah format uh, MP4 MP4 format sebabnya Orang kata Some, dia tak perlu macam codec macam uh, H HVAC, MPEG, kadang-kadang kalau kita main dekat desktop baru contohnya macam desktop office, kadang-kadang dia minta uh, codec. Tapi MP4 jarang, dia rasanya tak minta codec lah. And then dia lebih mesra YouTube. And kalau kita upload, dia tak akan convert ataupun dia akan compress dengan dengan banyak lah. So kalau boleh, stick to MP4 sahaja. Uh, kalau YouTube resolution ataupun Uh, yang punya aspect ratio apa yang recommended untuk YouTube? Kalau um, YouTube 16 by 9 uh, resolution 1080p, standard lah standard resolution. 1080p. Ya. Hmm. Okay, um, okay hadirin-hadirin sekalian, ada apa-apa lagi soalan yang nak tanya uh, boleh uh, on voice, on video ataupun tanya saja di chat. Okay, kita masih ada beberapa minit lagi. Uh, kita target kita end by uh, 3.30 lah dalam 6 more minutes. Okay, jadi kita terima satu dua lagi soalan. Uh, soalan daripada Hud lagi, uh, 3D image boleh search online ke? Uh, boleh. Uh, tapi kalau kita nak shownya dalam PowerPoint dia ada format yang tertentu lah. Saya saya kalau PowerPoint uh, kita just kena pergi dekat yang lah dekat insert and then uh, stock 3D model. Ah uh, setakat ini itu saja yang ada lah yang boleh ditunjuk dalam uh, PowerPoint. Unless kita nak pakai uh, software lain, boleh uh, boleh di-download tapi setakat uh, PowerPoint memang stocknya uh, inilah. Ini saja yang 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 adalah. Uh, but i'm not sure the the format for 3D model uh, yang kita guna dekat uh, dekat uh, dekat, uh, dekat uh, PowerPoint tapi uh, dekat sini dia pun ada satu option yang untuk kita insert 3D model from the devices. So maksudnya kita boleh download daripada software ataupun uh, website lain and then kita boleh insert dia dalam uh, PowerPoint. Cuma saya tak sure dia punya format untuk uh, 3D model PowerPoint ni apa. Sama ada dia 3DS ataupun saya rasa 3DS kalau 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 3D ni kalau 3D ni lah 3D model boleh boleh jawapan dia boleh download dari tempat lain Okay, ada apa-apa lagi soalan lain sebelum kita tutup uh, bengkel hari ini? Slideo. Ah, Slideo, yes, yes, yes. Itu pun, uh, uh, sangat menarik. Okey, kita boleh uh, includekan dalam pem, uh, uh, kita punya aktiviti pembelajaran uh, untuk menarik minat pelajar. Ini kalau pelajar kita uh, ada jenis pelajar ni, dia akan impress lah dengan uh, kalau kita guna. Um, benda-benda yang in, lebih interaktif macam tu. Okey, um, saya bagi saya sendiri pun saya tu benda yang baru lah. Sebab saya tak tak explore sangat benda yang di luar uh, elit. Uh, tapi itulah seperti cakap tadi kita kita kena juga pandai untuk tarik minat pelajar. Uh, cari poin-poin yang boleh inspire dia orang supaya lebih berminat untuk belajar sendirilah. Ah, CJ kata bengkel Telegram. Okay, Telegram sekarang pun sangat powerful. Okay, uh, banyak juga staff kita yang pro Telegram. Mungkin boleh share uh, Telegram ni banyak function dia boleh guna. Even um, dia punya board, untuk buat folder, untuk apa? Uh, announcement, untuk uh, file sharing kan? Dia dia um, community tools dia useful lah sebenarnya. Okay. Um, So, maybe boleh uh, jadikan satu idea untuk bengkel uh, uh, pada semester depan nanti. Okey, uh, kalau CJ nak buat bengkel slideo, nak buat uh, talk 2 jam tentang slideo pun, uh, kalau kalau nak boleh saya I welcome it. Okey. So, uh, thank you very much kawan-cerita ini kerana sudi berkongsi hari ini. Okay, kita tahu video ni bukan benda yang uh, dia agak kompleks juga lah. Kalau kita tengok uh, OBS tadi. Uh, kita boleh gunakan dengan uh, tadi yang Tamizi share tu dia dah advance agak advance sikit lah usage on OBS kalau I rasa yang uh, janganlah sampai gentar nak menggunakan sebab rasanya kalau entry level just nak display content apa, nak display content slide, nak display uh, uh, apa, sendiri bercakap dan video pengajar tu, tu, tu pun saya rasa tak tak, tak, tak susah okey dan kalau uh, nak Uh, gunakan kalau saya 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 pro itulah uh, PowerPoint sebab saya suka saya punya slide tu sekali dengan video dari satu tempat okay uh, OBS pun uh, saya jarang guna lah uh, tapi uh, the point is kita sentiasa kena cari cara macam mana nak buat kita punya konten pembelajaran ni lebih berkualiti lah uh, terutamanya daripada dari segi uh, kalau pelajar tengok video tu sendiri, dia boleh dapat dapat baca kandungan slide tu dengan uh, elok, Dia boleh nampak uh, pengajar tu uh, tidak blur dan uh, apa speech tu dengan jelas. Okey, uh, itulah uh, um, yang yang penting. Okey, cara kita merakam tu OBS ke Teams ke uh, kita guna PowerPoint tu, that is second matter. Okey, kita we can learn to to have uh, more tools, more. Powerful tools, okay, to incorporate. Okay, uh, kalau kita ada minat, kita boleh uh, belajar jauh lagi. Okay, jadi uh, itu saja uh, khusus kita pada hari ini. Okay, sekian saja uh, bengkel kita pada hari ini. Terima kasih kepada semua yang hadir dan memberi sokongan uh, dan juga siapa yang uh, kepada peserta-peserta yang ingin memantapkan lagi kita punya pembelajaran e-learning di pagi University. nanti. Okay, uh, ya. sekian terima kasih. Bye. Terima kasih Mizi. Okay, sama. Terima kasih. Terima Magasin, Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih. Terima Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih. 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 Terima kasih.